dia sikit lah macam fight. Jadi aku lagi saya tolong dia. Gini, oi, balik. Ui. Second time aku tolong dia. Dia pun goyang. Mamat Jamil daripada Zaini. Fir, kau punya Fir. Digelarkan JJ. Fir, kau punya. Kenapa pun boleh kesangkut sial. Eh, belakang pun ada, Fir. Eh, Mil. Kau pergi, Mil. Sangkut lah. Sangkut eh? Tak. Kau dapat, aku dapat. Eh, eh. Eh, dah masuk ni. Alamak, eh. Alah, ikan totek pula. Eh, totek pun dapat dulu kau. Alright, lah, Udun. Tak ada. Tak ada. Okay, okay. Okay, ni Farid dah eh. Okay, kita pergi lah. Ni Ais. Nak limpah joran ni, sabar eh. Sabar. Senyum sikit. Eh, ya. Okay, ni dia Jack. Digelar pantat. Joran. Tengok joran. Nanti dia tarik. Sabar. Totek lagi. Awak joran tu. Kecil je. Nanti yang besar-besar semua dah tak ada lah. Jamil. Okay, bye-bye.